Yang kedua pula, sekarang ni Zati nak nak cakap pula pasal teguran ataupun komen yang dibuat oleh pelakon utama tau. Sebab macam bila kita ada hak untuk menyuarakan ataupun untuk mengatakan yang kita tak nak tengok filem tu sebab duit kita kan. So kalau kita rasa benda tu tak berbaloi untuk tengok, kenapa kita perlu bayar tiket untuk tengok benda tu sedangkan kita tahu benda tu tak berbaloi, betul tak? Dan dia kata mereka tak tengok lagi filem-filem tu. Kenapa nak kutuk-kutuk kan? Okay, sebenarnya macam ni tau. Kalau mereka tak tengok, tapi ada geng-geng mereka yang tengok. So, bila ada geng-geng mereka yang tengok, geng-geng mereka akan bagi satu review ataupun satu impression pada kita yang belum tengok. So, bila kurang impression dia ataupun bad impression orang panggil, so, kita pun akan terpengaruh dengan benda-benda macam tu. Okay, so, kita akan dapat tahulah dari situ benda ni sama ada worth to watch ataupun tak. Daripada membazir duit, baik kita stay dulu, baik kita let dulu. Jangan risau, raya akan keluar dekat TV, okay? Ataupun dekat Astro, jangan risau. So, better korang tengok dekat Astro daripada korang tengok dekat wayang kalau dah dapat bad impression macam tu, kan? Okay? Sebab kan, kalau teguran pelakon ni semua, dia ibaratkan macam filem dekat Korea Utara tau. Kalau filem dekat Korea Utara, kalau ada satu filem, ada few filem ke ada satu filem, saya tak ingat. Dekat Korea Utara, ada filem yang lama dia ataupun duration dia 10 jam. Okay, so mereka dekat South Korea, dekat Korea Utara tu, diwajibkan untuk menonton filem tu di wayang. Okay, dan kalau korang tidur dalam wayang tu, mestilah orang akan cakap macam, alah, kalau tengok, okey lah. Kalau wajib, kita pergi tengok lah kan. Kita pergi tengok 10 jam tu, tapi kita tidur lah dalam tu. Okay, ni Zati nak bagi tahu. Kalau korang tidur dalam wayang masa tengah tengok filem 10 jam tu, korang akan straight away dipenjarakan. Bukan straight away, tapi korang akan dipenjarakan lah hukuman korang, okay? Sebab, yalah. Macam tu jugalah, mungkin macam tu juga dekat Malaysia yang rasa sekarang ni. Tapi dekat Malaysia tak adalah, apa orang kata, tak adalah seteruk macam tu kan. Okay, dan adakah filem bila pelakon-pelakon ataupun bila pelakon utama bersuara mengenai hal itu, so adakah ia menunjukkan kita angkuh sebab kita dah tak boleh komen? Yelah, sebab kita kan pengguna, okay, kita pengguna dan kita yang membayar duit kita. So, bila kita tak tengok cerita tu dan pelakon utama mengeluarkan komen yang sebegitu, so adakah dia menunjukkan kita ni angkuh, sombong? Kan? Tak tahu kan? So, hari ni Zati dapatkan seseorang yang Zati agak kenal juga dengan dia ni, dan dia ni daripada KRU, pelajar-pelajar KRU lah. So, mesti dia biasa dengan benda-benda perfilman ni kan? So, hari ni Zati bersama dengan Aiman Adil. Hai, Man! Hai! Man, lama tak dengar cerita, Man. Apa khabar, Man? Alhamdulillah sihat. Kau apa khabar tu? Okay. Okay je. Okay, sebenarnya untuk pengetahuan korang, Aiman ni pernah menjadi apa orang kata orang belakang MKR ni jugalah kan. So, Man. So, hari ni aku nak tanya kau. Manakan kau student KRU and kau mesti biasa dengan benda-benda dengan filem-filem ni kan? Okay. Okay, so nak tanya. Kau dah tengok belum cerita Badang? Belum. Tapi kau tahu tak pasal cerita Badang ni? Tahu. Okay, so apa pendapat kau mengenai cerita Badang ni? Pendapat saya nak cakap kan, aku memang tak tengok filem Badang ni. Tapi aku tengok komen, review, ramai kata macam tak best lah, apalah itu lah kan. So, bagi aku lah, bagi aku kalau tengok pada filem Badang ni, memang ada kurang juga sebab based on experience lah. Dan sebenarnya kalau nak apa, kalau nak jadi Padang ni, macam apa mah nak kena nampakkan Padang tu. Nampakkan dia punya gagah kan, dia punya kacau semua dia nampak. Oh, yang ni tak sadar lah? Tengok sendiri lah, tengok sendiri tahu macam mana kan. Okay. And lagi tu, kita letak kat originality Padang tu. Maksudnya? So maksudnya Badang tak sadar, Badang dia macam pakai korset nampak sangat lah sadar dia tu. Dia pakai kostum tu macam tak proper lah. Tak kurang lah bagi aku. And lagi satu, kalau boleh, kalau nak bandingkan filem luar tu, better jangan lah. Sebab filem kita bagus, bagus. Cuma tak sampai lagi level kena-kena ni. Okay. So memandangkan aku cakap macam tu, so kau rasa filem Badang ni satu filem yang berjaya ataupun fail? Tengok pada ni,
sebab pada reaction penonton, bagi aku tak lah. Fail lah. Haa, bagi aku tak sebab dah nak ramai kata macam kurang kan, tak berdaya siapa semua. So bagi aku tak berdaya lah filem ni. Okay, so memandangkan kau kata tak berjaya, so bagi pendapat kau kan, apa yang membuatkan filem tu tak berjaya? Bagi aku first, story dia. Story dia, okay. Penceritaan dia. Kenapa dengan penceritaan dia? Aku tak tahu sangat. Tapi dia bagi aku, maybe penceritaan dia ada kurang kat situ. Okay. And CG dia pun, CG okay, tapi still ada flaw lagi, ada yang kantor lagi lah. Oh. And casting lah. Casting actor tu bagi aku kurang lah. Ya ke? Okay. Ya. Yeah. Okay, so pendapat kau sendiri kan, kau rasa patut ke kita kutuk? Macam yang kita tahu, yang apa yang Profesor Muhaidin ni kan, dia dulu buat filem yang klise-klise, filem cinta kan. So, okay. Kau rasa patut ke kalau kita kutuk usaha untuk mereka upgrade? Maksudnya, dari filem klise kepada filem CGI. Sebab sebelum ni macam kau tahu, kalau produksi diorang ni more to filem-filem yang macam klise-klise lah. So, bila diorang nak upgrade ke CGI, orang kutuk. Kau rasa patut ke? Ya, aku tak ke. Kita support lah diorang punya film. At least diorang ada cuba tau. Diorang mencuba something different. Okay. Bagi aku lah. Just, kalau boleh bagi aku, diorang nak buat cerita CGI tu, kita ni lah. Kita macam, apa, tengok lah. Tengok film luar macam mana diorang buat. And, banyakkan ni lah. Banyakkan, belajar out lagi tu. Ah, okay.